Okay, stop jap. 09.13. Aku dah sakit telinga. Wipe it down. Wipe. Nampak dah tukar baju dah pula. Okey lah kan. Lebih kurang lah macam wipe challenge, boleh tak? Kena aku buat lati challenge. Sudahlah. Okey, dah sambung-sambung. Mana right, mana left. Okey, kita sambung sikit. Ya, whoop. Don't touch your face. 추격한테 우리가 해줄 수 있는 치료가 반대 지금 보다시피 다른 급한 환자들의 뼈도 다 찼고요. Tak nak ambil mesin. 환각, 교감신경 항진 등의 증상이 있어요. 아무래도 알코올성 진정선만 같은데. Dia tremors. 계십니까? 네, 취했어요. Ni kira sopan sikit lah doktor yang rambut pendek sikit ni. Dia tanya, awak ni doktor ke? Kadang dekat setengah, kau siapa? Kau doktor ke? Tak dinafikan. Tengah geram, tengah serabut. Sajalah nak menggambarkan situasi ni secara jujur lah, be honest je lah. Dekat dalam hospital, especially dekat bahagian kecemasan lah, relatif ni ataupun ahli keluarga yang lain, ada je benda tak kena. Katil tak kena lah, bising lah, panas lah, tak cukup kain lah, macam-macam lah kadang-kadang. Macam contoh, kita dah bagi injection ataupun kita bagi ubat, dia akan cakap, oh bukankah sepatutnya bagi injection dekat sini? Oh bukan sepatutnya kena bagi ubat ke kalau kes-kes macam ni? Kalau ada asma ni, bukan awak kena pakai nap secepatnya ke, kena pergi check ke? Tu sampai kadang-kadang cakap macam, awak ni doktor ke? Awak ni siapa? Kenapa macam nak mandai-mandai sangat? Kalau macam ni, yang doktor yang perempuan rambut pendek ni sopan sikit lah. Awak ni doktor ke? Ada apa-apa ke yang saya boleh bantu? Macam tu je lah. Okay, sambung sikit. Sikit je lah tadi, cerita sikit. Yes. General surgery. 환각에 감기들도 있어서 알코올성 간질환도 의심된 상황이에요. 그러니까 LFT랑 손을 확인했지. Alkohol. 지금 몇 년 차죠? Okay, sekejap. Biasanya kalau bukan fenomena, adegan ataupun babak macam ni kat Malaysia tak pernah lagi terjadi. Pasien dibawa ke emergency department dalam keadaan yang macam tu kan. Walaupun dia kata dia involved in a fight, tapi kita tak ada lah macam fight. Bukan kat sini, pergilah kat polis. Kita tak ada cakap macam tu. At least mesti ada triage yang akan check, paramedik ataupun nurse yang akan check dulu. Kita tak tahu injury apa yang dia ada, kenapa dia kena terlibat dalam fight. Kita takkan tolak lah pasien biasanya. Kalau tolak pun pasien yang sangat stable, yang memang datang bawa surat tu sakit dah 5 tahun, ada bengkak, itu memang kena tolak lah daripada diri. Tapi kalau macam ni emergency lah, maksudnya kita tak tahu dia punya level of emergency mana, green ke, yellow ke, red ke kan. So mesti akan check dulu, tak ada dah mentah-mentah tolak macam ni. Saja nak buat cerita, nak jumpa dengan dia ni lah kot. Okey lah, tu check liver function test, ultrasound standard lah tu. 지금 몇 년 차죠? 전공이 4년차입니다. 빨리 단축도 때려보여 시작. 저분 누구예요? 처음 보는데? 지난주에 새로운 기수 페이닥이요. Pay doktor. Sewujin. Kontrak kot. Kontrak doktor kot. Chest pain, sakit belakang. Panca pun. Panjabun. Seizure. Stomach pain, kena booster. Ni seorang ke ada? Houseman. 4th year. Yun juga nama. Ya, Intan Yun juga kan? So basically ada 3 common punya adegan yang
boleh berlaku dekat ED lah. Sekaligus datang ramai-ramai kan. Masa kosong-kosong, tapi masa datang tu accident datang, masa tu chest pain datang, ada budak unconscious, budak tengah seizure, dia boleh datang anytime. So basically, yelah, kita tak perlu panik dalam semua keadaan sebab akan ada staff yang boleh handle. Cumanya staff-staff yang dekat emergency department ni, among nurses, paramedik semua tu, dia memerlukan order daripada doktor untuk bagi tahu dia buat apa. Bukan ni mesti semua benda doktor kena buat. Dia kena attend patient dulu kan. So macam dalam tadi, apa yang berlaku, first kali datang severe chest pain, BP high 200/110, lepas tu sakit tu sampai ke belakang. Aku syak ni mungkin ni dissecting aneurysm ni. Aneurysm ni ialah dia punya case ni jantung kan, tempat keluar aorta kan, ascending aorta, aortic arch, descending aorta. Dekat ascending aorta ni dia boleh ada satu penyakit yang famous among doctors as a time bomb lah, kita panggil AAA, triple A, ascending aortic aneurysm. Salur darah tu dia tebal kan. Bila tekanan darah terlalu tinggi, dia boleh dissect, potong lapisan dekat belah dalam tu, dan dia build up bengkak kat dalam tu. Jadi lapisan dia pun makin nipis, bengkak tu makin besar, dia boleh pecah, meletup bila masa. Bila dia pecah tu, darah boleh keluar within seconds, boleh mati within seconds lah. So dia punya treatment ni memang kena operate lah, kardiotorasik lah kena buat. So yang kedua, patient tu seizure, tak tahu query cause, tapi untuk emergency kita stop dia punya seizure dulu. Midazolam ke, orang spam ke. Kalau tengok dalam cerita House kan, Mamat yang dia suka sebut, give him Ativan stat, macam. Lepas tu apa seorang lagi sakit perut kan, mungkin dia ada interrupt, dia punya injury kan, dia ada fight, dia bergaduh, lepas tu tiba-tiba dia jatuh, dia sakit perut kuat kan. It's a matter of fast scan lah, focus assessment of sonography in trauma patient kan. Nak tengok ada free fluid dalam tu ke tak. Kalau dia nampak sikit-sikit, nampak tak sikit, buat CT abdomen lah. So dia just nak bagi ni je, bagi instruction, buat dulu satu-satu. Kalau ada patient yang ke dalam kesakitan, pergi pain control dulu, pain management, tramadol ke, petidine ke, fentanyl ke. Okay, continue. Dr. Kim duduk situ, relax je guys tu. Ini situasi yang common lah. Tapi basically flow dekat kecemasan ni, pertama sekali biasanya kita akan diletakkan di satu tempat yang kita panggilkan sebagai triage center. Dia akan kategorikan seseorang pesakit tu zon hijau ke, zon kuning ke, zon merah. Lepas tu dah masuk ke zon tertentu, barulah tim petugas kesihatan di zon tersebut yang akan handle. So kalau tengok macam ni tadi, tiba-tiba zap masuk, tak tahu, mungkin dia ada triage dia dekat luar, tapi biasanya dia akan ada komunikasi di antara for example, kalau daripada ambulans akan call dekat kecemasan, akan bagi tahu, okey, ada satu patient, ada satu pesakit, tekanan darah dia macam ni, sakit dada sampai ke belakang. So biasanya yang terima call tu biasanya ialah doktor dekat bahagian kecemasan. Doktor tu yang akan tentukan, okey, alright, boleh terus hantar ke zon merah. So bila sampai dekat kecemasan, dekat triage center tu, dia tak cakap banyak lah, dia cuma cakap, okey, dah refer pada doktor ni, doktor suruh hantar ke zon merah. Okay, zap, terus masuk zon merah. So orang dekat zon merah, doktor yang terima call tadi tu, dia akan inform lah kepada staff-staff lain, okey, kita akan ada pesakit ni nak datang, so get ready, mungkin ada masalah ni, readykan ECG, readykan line, readykan staff ni, itu ini, benda macam tu semua dah ready. So untuk yang ni saya tak sure, saya tak nampak, nampak macam doktor perempuan ni seorang. Macam mana doktor perempuan ni seorang dekat ED? Itulah Dr. Kim duduk kat situ. Kalau saya Dr. Kim ni duk tengok dulu kan, kalau perlukan apa-apa pertolongan, dia akan step in lah. Tengah je. Start 11.08. Duduk sembang pula depan vending machine. 그렇다니까 환자 비핀 떨어지지 밖에 죽는 막 폭풍을 치르지 100명이 지켜보는 앞에서 그대로 환자 파야될 뻔한 상황이었는데 괜히 한 방에 딱 텐션 유머스를 했어. 저게 좋아? Oi, 오랜만이다 저한테. 잘 있었냐? gerakan-gerakan berbahaya pula. Sensor sensor. Tak, aku puasa kot. Aku edit aku sensor. 지난주부터 여기서 일어나. 그 보드 따자마자 현준 선배 병원으로 갔었잖아. 그때 한번 바꿨다고 따라내더니 왜? 뭐 때문에? 정말 소문 못 들었냐? 정말 못 들었는데? Nuntuk 그 teruntuk. 다녀가. Ada kes ke? 몰랐어? 그 자식 내부 고발자로 완전 몰랐어? 찍혔잖아. 내부 발전? Whistle blowing. Oh. 현준 선배가 병원 운영하면서 여러가 좀 있었던 모양이더라고. 의료 장비 회사한테 뒷돈 받고 시술 남용도 좀 하시고 대리 수술도 좀 시키고 그거를 우진이 놈이 위에다 찔렀나 봐. 회사 책임져서 너랑 한다? 나 아니야?
unethical doctors ni akan sentiasa wujud lah. 그 일로 동문이며 아는 의사들 다 우진이는 보이콧하고 면판장까지 돌리고 난리도 아니었지 그때. 같은 의사끼리 뒤통수 친 개쓰레기라고. 그 뒤로 받아주겠다는 병원이 한 군데도 없었을 거라고. 근데 어떻게 다 Tapi sebenarnya kan semua department ada, bukan semestinya dekat bahagian kesihatan, dan saya yakin dekat tempat-tempat lain pun akan ada kes-kes macam tu. Tapi itulah, bila kita cuba nak settlekan keadaan, dianggap sebagai traitor, pengkhianat, tak ada semangat setia kawan. So dia kena secara bijak lah, tak semestinya terus pergi buat aduan ke apa-apa ke. Mungkin pergi jumpa supervisor, jumpa dengan orang atasan dulu, bincang nak kena buat apa ke. Itulah, nasib dia tak baik, dia pula jadi macam tu kan. Niatnya baik tapi end up-nya jadi benda lain. Itulah, perlukan ada support system, perlukan ada community yang nakkan kebaikan juga. Kalau orang nampak kita buat benda tu, ialah benda tu baik tapi nampak sebagai pengkhianat kawan pun semua, honestly saya akan cakapkan komuniti ni ada masalah sikit lah. Bukannya orang yang buat masalah tu ada masalah, komuniti tu pun sendiri ada masalah juga. Tak senang sebenarnya, tak senang nak jadi baik, tapi kena sentiasa beringat sebelum terkena. Sambung sikit. 주말이랑 야간 당직 세우려고 센터장이 데려왔잖아 어쨌거나. GS가 워낙 사람이 딸리지 않냐. Tak cukup staff lah ambil. 니들 아직 Basically politik tempat kerja ni 뭐가요? Pokoknya berlaku dekat mana-mana je lah. 너희도 유명했잖아. 눈만 마주치면 서로 뭘 봐. 나 말해볼 사람? 이 나툴이야? 다른 사람은? 하키는 누가 갈래? Oh, dah lama ada ni. Selalu compete. 까불래 진짜? Gulai? kenapa pula lempang? 수술 스케줄 좀 볼게요. Kalau dulu dekat sekolah, dekat universiti dulu dipanggil sebagai kiasu. Tak tahulah. Dia akan cuba nak lebih outstanding lagi lah berbanding pada orang lain, dengan cara keep it to him or herself. Lebih kurang macam tu lah. Selalu je ada kan dekat mana-mana, kat sekolah ke, universiti ke, college ke, kat mana-mana lah. Mesti akan ada, even kat kerja pun ada juga macam tu. Itu je lah, sambung-sambung. Hemorrhoidectomy. 다섯 개 전부가 다 해모로디입니까? 5. 일단은 Saja je nak screenshot kat sini. Kalau tengok kat atas sekali ada ACL repair, anterior cruciate ligament repair. Biasanya dekat lutut. Biasa orang cakap ACL terkoyak, PCL terkoyak, benda macam ni lah. Femur neck FX. FX ialah fracture. Biasa orang tulis fracture lah. Kalau dekat Malaysia biasa orang buat hashtag macam tu, femur neck hashtag. Femur neck ini apa? Ini ialah femur neck, ataupun maybe sini ADR, ALIF, MLD, PDD, OLM. Sepatah haram aku tak tahu benda ni. So macam tak pernah jumpa, tak sure. Gastroduodenostomy. Stomy tu ialah ada satu bukaan di luar. Hemorrhoidectomy, laparoscopic cholecystectomy. Laparoscopik tadi macam kita dah cerita. Cholecystectomy ialah gallbladder, pundi hempedu, buang pundi hempedu. Prostatectomy ialah buang prostate. CABG kita pernah cerita dulu pada first video kita buat Korean drama reaction pada Dr. Stranger. Cabbage, coronary artery bypass grafting. Tak boleh pegang apa-apa lain tau. Cabbage ni? CABG ataupun kita panggil cabbage. KBG와 septal rupture repair 시작합니다. Coronary artery bypass graft. So ada satu salur darah ni kita panggil dia coronary artery. Tersumbatnya coronary artery ni akan menyebabkan serangan jantung. Pneumonectomy. Wow, pneumonectomy jarang-jarang. Pneumonectomy ialah pneumonia. Pneumo ialah paru-paru, buang sebahagian paru-paru. Apa poin saya cerita benda-benda ni?
drama ni, bila dia nak tunjuk dekat kertas ni pun sedetail itu dia buat. Dia tak ada pergi tulis entah apa-apa kat situ. Dan walaupun shot dekat sini ialah mungkin tak sampai 2 second macam tu, tapi dia buat betul-betul. Dekat sini saya nampak kesungguhan dan keakurasi accurate-nya lah dia buat benda ni se-accurate ni. Sambung 14.00. 이렇게 나왔네요. 왜? 가기 싫어? Sekejap. Hemorrhoidectomy ni ialah operation untuk buang hemorrhoid, untuk buang buasi. Itu je lah. Hemorrhoidectomy. Macam mana buat? Kita cerita masa lain. Sambung boleh. 그건 아니지. 너는 없다고 수술실 안 들어가는 것도 아니고. 아닙니다. 해모를 잘합니다. 오늘도 지각했다며? 근데 일이 좀 있어서. 얼마 전까지 국가에서 일한다는 소문이 있던데. Puan Hajar betul lah. Oh, kasi gulu. Masa ni 14.28. Masa ni bos dia. 숫자로는 쉽긴 하지. Personal issue. sorry. 나만 먹으면 그쪽이 돈도 더 잘 벌리고. 갑자기 술 생각나십니까? 어? 물 좋고 DC 되는데 알아봐드려요? 원하시면 제가 직접 해드릴 수 있는데. 이 새끼 봐라. 이거 왜 이렇게 뻔뻔해? 뭘 잘했다고. 잘한 건 없지만 잘못한 것도 딱히 없는 것 Cakap macam 같은데. tu lagi lah orang tuduh dia. 현준이 지금 병원 문 Doktor 닫고 Muni. 길바닥에 나앉게 생겼어. 집도 가압류당하고 와이프도 이혼. Sorry ya Muni. 선배 인생 한 방에 팍하는 거. 뭐? 잘못한 것도 딱히 없는 것 같은데요? 장난해 너 지금? DC 필요하시면 언제든 연락 주세요. Tengok jawab. 근데 씨. Macam ni lah. Rasa tengok tadi yang lelaki seorang lagi tu macam bos dia ataupun supervisor dia ataupun senior dia lah. Benda personal issue, benda-benda macam ni, be professional lah. Bukannya kita berbincang cerita depan-depan macam ni. In fact, dekat dalam hospital sekalipun, kalangan petugas kesihatan sekalipun, macam waktu houseman dulu, waktu kita orang sebagai houseman dulu, sebagai waktu doktor pelatih dulu, pun sama je, ada je kes-kes macam ni. Kadang doktor-doktor senior ataupun kawan-kawan yang sama batch sekali, ataupun doktor pakar ataupun doktor yang lebih atas lagi, kadang-kadang akan ada je benda-benda yang personal things ni dia akan cuba nak malukan kita di depan kadang-kadang depan patient, depan kawan-kawan yang lain, depan staff perubatan yang lain. Awak ni grad daripada mana? Benda ni pun tak tahu ke? Awak ni betul-betul belajar ke? Poinnya kadang-kadang dia suka merendah-rendahkan macam ni lah. Walaupun kau level kat mana sekalipun, tapi kalau buat macam tu, kau punya level paling bawah sekali, babe. Benda macam tu pun tak boleh nak letakkan pada tempatnya. Kalau nak discuss apa-apa, kau nak tak puas hati ke apa-apa ke, panggil masuk bilik, one to one, be gentleman. Jangan depan pada orang. Apa yang kau nak ada buat daripada tu. By degrading someone else doesn't mean that you are better than him. Nope, tak ada. Kalau nak tunjukkan kau tu lebih hebat daripada dia ataupun kau lebih bagus daripada dia, buatlah supaya benda tu lebih hebat, bukannya dengan merendah-rendahkan orang lain. Benda-benda macam ni sebenarnya efeknya sangat-sangat besar. Toxic culture macam ni sepatutnya kita kena buang, especially dekat tempat kerja. Ada setengah orang tak boleh handle dia punya shame tu, dia punya rasa malu dia tu, kadang-kadang sampai kepada bunuh diri pun ada. Tak rasa bersalah ke buat benda macam tu? Come on lah, fikirlah benda-benda macam ni. I don't care. Saya akan cakap je terus terang kat sini. Whatever that you did to anybody else ataupun pada saya sendiri pun, your act ni sangat kebudak-budakan lah. Sangat budak-budak. Macam, kau tak pandai mantu, kau tak pandai yang ini, macam tu. Come on lah, kau dah besar. Saya senang je, simple. Orang yang suka degrading orang lain ni, orang tu sendiri sebenarnya ada masalah. Boleh korek lah. Boleh korek deeper, mesti dia akan ada masalah-masalah lain. Masalah dalam kehidupan dia. Dua option yang saya rasa boleh dibuat. Pertama sekali, confront. Macam tu, confront lah. Confront depan-depan. Itu yang pertama. Yang kedua, bila kita faham psikologi, biasanya orang-orang yang degrading ni biasanya akan ada isu berkenaan dengan masa lalu, benda-benda yang lain tu semua. Korang sendiri boleh jadi macam, apalah, orang ni mesti ada masalah tertentu yang menyebabkan dia jadi sebegitu. Jangan affected. Just go on macam biasa. Relax je. Kalau perlu improve lagi, yalah, apa yang dia tegur mungkin ada betulnya. Tapi yang tak betulnya ialah dia degrade tu lah. Sama sikit, 15.25.
들어간 거 맞죠? Okey, ini keadaan biasa kalau nampak macam orang jadi macam restless, agresif, dia akan diikat tangan, kadang-kadang ikat kaki dekat dia punya apa ni, rail bed noh, apa, dekat dia punya supaya tak boleh nak lari ke mana-mana dan tak mencederakan diri dan mencederakan orang lain. Nampak agak kasar tapi itulah yang the best pada waktu ini untuk nak handle orang-orang macam ni. So jangan terkejut dan jangan judge apa-apa. Sama ada petugas kesihatan ataupun orang-orang awam yang ada dekat jabatan kecemasan yang tengah ada dekat situ, nampak orang yang digari apa semua, jangan buat judgement apa-apa, jangan ambil handphone dan cuba viralkan apa-apa. Stop. Jangan cakap apa-apa. Shut your mouth. Stop it. Let them go. Sama jugalah kalau korang update status apa, nunjuk keburukan orang lain macam ni, samalah korang sama juga mendegradekan orang juga. So apa bezanya dengan apa yang saya cakap tadi kan? Okey, sama sikit. 110, 110. 네, 선생님, 제 친구가 계속 아프다는데요. 안 봐주시는 겁니까? Lagilah apa-apa antihipertensif. Lebih tolol. 김영하 선생님 아직입니까? 지금 벌써 세 번째인데 코를 안 봐주세요. 자, 중간 대가리 안 받으면 빨리 윗대가리한테라도 코래. Betul. Sabu. Kalau orang atas kita tak jawab, call orang atas lagi. Macam tu lah. 4년차, 저기 DT 환자한테 Chain of command. 그리고 흉터 환자랑 EKG 찍고 F도 같이 주고 후보한테 초음파 좀 부탁. Order and Bukan di sana. Settle. Itu je. balik. 야, 4년차, Report dia. Report dia. 로라제 밥. Tak ada nama. Lorazepam. 1623. Itu common lah, biasa. Common biasa akan disuruh macam cepat ambil lorazepam tu. Kita dekat bahagian kesihatan ni ditrain supaya bila benda emergency, please focus on the thing that you have to care urgently. Bila dapat arahan, zap terus buat. Dapat arahan sini, pergi sana terus. So kadang bunyi nampak kasar sikit, tapi itulah, that's the life training yang you have to. 지금 바로 이 안을 좀 내려주겠습니다. 네, 응급상황입니다. 이안 내려가세요. Accountability macam tu lah. Kita call bos kita tak jawab, call orang atas lagi. Kalau semua tak jawab, kalau terpaksa call head department, call dia head department. Memang tu tanggungjawab dia. 제이스트페인으로 왔는데요. EKG 결과 T웨이브 인발전 말고 다른 건 없었고요. 초음파상으로는 월모션은 없는데 디센딩 에어타에서 No 팩플랩이 월모션. 있었습니다. 어센딩에서 플랩은 안 보이지만 에어타가 드러나 있어서 Sekejap, apa tadi aku dah terlepas. Eorta was endless. 110에 110 So, basically bila dia cerita tu aorta dia enlarge daripada dia punya echo kan. Echo ni scan kat jantung lah. So dia suspect aneurysm kat situ. So apa yang kena buat ialah pergi CT scan je lah untuk confirmkan diagnosis. Baru discuss dengan kardiothoracic untuk buat next punya plan. Tapi kalau in between tu anything happen, kena faham lah memang itulah dia punya complication daripada penyakit tersebut. So apa dia cakap tadi, bila dia ada chest pain, dia suruh buat EKG dulu, ECG dulu. Sebab nak bezakan antara masalah lain ataupun cardiac origin. Cardiac origin ni maksudnya ACS ke acute coronary syndrome, kena MI apa, heart attack apa semua kan. EGK ni apa? So nothing but ECG kot. EGK ni ECG. Patut EKG, electrocardiography, showed nothing but a T-wave inversion. T-wave inversion ni apa? Kalau nak ECG kau nampak kan, kalau daripada ECG yang nampak macam tut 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 tut. Tu apa benda tu yang tu. Itulah namanya electrocardiogram. Senang ceritanya ialah lukisan perjalanan elektrik di bahagian jantung. Aduh, berat sungguh lah. Electrocardiogram. Senang cerita macam itulah. So dia bukan simple macam naik turun habis macam tu. Semua tu ada. Dia ada huruf P, ada huruf Q. P, Q, R, S dan T. So dekat sini, inilah benda ni lah dia punya satu perjalanan untuk ECG itu sendiri. So kalau T-wave inversion, T-wave sepatutnya macam ni, tapi T-wave inversion maksudnya macam ni.
Itu maksud T-wave inversion. So bila buat ECG nampak normal ataupun bukan nampak normal lah, ada T-inversion jugalah, mungkin old infarct ataupun benda lain lah. Basically bukan benda yang menyebabkan kesakitan sekarang tu. Lepas tu bila buat echo tak nampak macam wall hypokinesia. Kalau MI teruk sangat sampai ekstensifnya MI, jadi sebahagian daripada otot dekat jantung tu dia akan jadi lemah lah. So jadi hypokinesia, kurang gerakan dia. So bila yang dah roll out benda tu, dan kena buat CT scan lah pula, nak tengok sebab sakit tu kuat sangat. So diturunkan dia punya blood pressure, bagi anti-hypertensive dulu. Esmolol ni salah satu ubat tekanan obat darah tinggi lah. Esmolol dia punya L ni bunyi macam tu kan selalu kan. Pali labetalol. Okay, labetalol, esmolol, propanolol, atenolol, timolol, semua ubat ni ubat darah tinggi, beta blocker. 이곳으로 다시 에스몰을 원래 라베테롤 주려고 했는데요. Tapi talol boleh. Oh, kan doktor yang perempuan ni jumpa Dr. Kim dekat apa? Lecture hall tu. Doktor yang sampai. 지금 남의 응급실에서 뭐 하는 겁니까? 테스트는 내가 초음파하고 괜찮고 환자가 피지컬이 너무 안 좋아. 17.52. Shape and full shape. So tengok walaupun apa-apa investigation ni kita buat prosedur, kita buat nampak normal, negatif punya result, tapi sebab kita treat patient ni clinically, kita tengok patient, touch the patient, doesn't look good, not in good shape, so kita still kena suspect something walaupun benda investigation kita boleh jadi nampak normal ke apa-apa punya tu. So kita bukan treat numbers, kita bukan treat report, kita bukan treat result, x-ray dan sebagainya, kita treat patient. Itu yang kami dipesan dulu masa medical school. Tu dia takut bowel perforation apa semua. Ok lah, continue. Biasanya fast scan ni dibuat untuk nak tentukan dekat bahagian abdomen ada tak fluid kat dalam tu. Sepatutnya bila kita scan, kita tak nampak cecair apa-apa yang berlega-lega dekat dalam abdomen, sebab fluid yang ada mungkin dekat dalam organ. So kalau bila scan nampak ada tanda-tanda cecair dekat ruang dalam abdomen tu, ada kemungkinan besar pendarahan daripada mana-mana. So dalam kes ni dia cakap negative on fast scan, maksudnya tak ada tanda-tanda pendarahan dalam kes pesakit yang tengah sakit perut ni. So dalam kes ni bila dia scan nampak macam tak ada apa-apa, nampak okey, tapi sebabkan keadaan pesakit tu sendiri yang kita panggil dia sebagai clinical presentation, keadaan pesakit tu sendiri nampak macam tak meyakinkan yang kata tak ada apa-apa. Ada possible juga ada organ mana-mana yang perforated ataupun bocor. 17.52. 수시가 들이닥쳤는데 아무도 안 나타나길래 남무치에다 급동이라도 싸러 간다 했네. 당연히 진료법 위반입니다. 어디 불안닥터가 본원에서 허락도 없이 진료를 합니까? 나 진료 안 했는데 그냥 뭐 살짝 교통정리만 해준 건데. 뭐요? 야 어떻게 그래? Boyo. 전공의사는 전자 인턴 Boyo. Ada je lah perkataan Korea ni kan. 내가 뭐 900만 원이 됐지. 어디 간 거야? 저 여기 있습니다. 야 이명환이 너 응급실 비워놓고 어디 가서 뭐 하던 거야? 죄송합니다. 점심 먹은 게 탈이 나가지고. Legend agree. Betul. 내 말인 봐. 내 싸러 갔네 또 싸러. 일중에. Biasalah komen selalu kalau kadang-kadang orang selalu bukan buat jokes lah, kadang bagi excuse, kata macam oh ya nak sakit perut, ada cek berik lah apalah benda macam tu. Sama lah kes macam ni. Alah, doktor pun kadang-kadang tak terlepas ada je buat benda-benda macam ni. 집중해서 나 DT에 다이색에 바울법까지 은근히 세신이나 들이닥쳤는데 이 정물이라는 작자는 끔써서 울상판때기도 안 되네. 야, 그러면 너라도 내려가서 좀 자리를 지키든가. 이게 말이 되는 상황이냐 이게? 까까하구나. 까까해. 4년차. 네. 할 수 없다니까. Wah, bunga kena puji. 1921. Inilah gaya gentleman yang sepatutnya. Bila waktu tengah bertugas, tugas betul, penegasan tu ada. Waktu bila semua dah selesai, okay bro, good job, you did a very good job.
Kau well done. Korang semua terima kasih kerana settlekan wad kecemasan ni dengan baik. Korang semua telah lakukan yang terbaik. Ni baru namanya leader. Ni baru orang yang kita sepatutnya respect. Waktu kerja, dia kerja sungguh-sungguh. Bukan kerja sungguh-sungguh sangat pun, dia kerja tegas. Dia tahu meletakkan yang sepatutnya di tempat yang sepatutnya. So waktu dia kena bertegas, waktu dia kena appreciate dan congratulate, dia akan congratulate dan appreciate. Dia akan gain respect lah, sebab dia boleh switch dia punya situasi diri dia. Dia pakai topeng lain waktu kerja, topeng serius. Waktu dah habis kerja, topeng dia ialah sebagai kawan-kawan. Okey, semua orang bekerja, kita semua bekerja sama-sama. Kerja seorang-seorang tak menjadi, kerja sebagai team insya-Allah okey. Macam tu je. So korang kat luar pun sama juga. Please appreciate your underlings, kawan-kawan korang yang bekerja sama-sama, ataupun siapa-siapa sekalipun. Jangan degrading, perlekehkan. Jadilah manusia. Bila manusia tu, kita semua ni manusia, tak ada siapa yang lebih daripada sesiapa. Sebab semua orang manusia sama je. Tak ada perbezaan pun di mata Tuhan. Okay, sambung 1921. Inspektor Gadget puji. 안녕하십니까. 김상우 선생님. 안녕하십니까. 거대병원 CS 2년차 차은지입니다. 안녕하십니까. ini apa? 그 선생님 메모 들고 뛴 그 차은지인데요. 달리기? 달리. 근데 선생님께 여쭤보고 싶은 게 있어서 말입니다. 뭐 도노소라 세우는 걸 어떻게 알아내셨습니까? 집들도 못 찾아낸 걸 어떻게 화면만 보고 알아맞히셨는지, 대체 어떤 로직으로 한 방에 그런 걸 눈에 도달한 건지 꼭 듣고 싶어서요, 선생님. Buat logik. 제가 응급실에 전화했어. 제 아무래도 방금 응급실에 다녀오는 길인데요. 날씨 들었고 네, 들었습니다. 그 대동맥박에 어센딩을 먹은 환자라는 얘기 들었겠네. 네, 이런 수술이 아주 급하다는 얘기도 알고 있었는데 문제 결정할 수 있어? 아까 지금 실질실에 가고 확인했는데요. 다음 일에이지 그럼. 마치카 연락하고 5월 잡아놓고 오피 준비하고. 지금 좋아하고 앉았네. Logik banget. 시간이 Apa hal dia ni pun ngejek sangat? 어떤 시간이 되는 거죠. Macam house Amboi ayat. 34. Dia mesti macam tu kan. Doktor yang hebat ni perangai macam je kan. Macam house. So nak sentuh sikit pasal tadi. Bila dia kata okay dah diagnose benda ni, so prepare for what's next. Bila kita nak hantar patient pergi operation, dia bukannya semudah macam oh send patient to OT now, tu buat tak. Sebab kat OT tu dia orang lain yang akan handle kat situ. Staff-staff sokongan dia punya team dia kat dalam scrub tu nak prepare barang apa, set apa yang nak guna. Set tu semua lain-lain. Kalau set untuk buat scissor dengan set untuk buat spine surgery mestilah tak sama kan. Set untuk buat abdominal punya surgery, laparotomi dengan laparoskopik mestilah tak sama. Sebab tu dia kena prepare dulu. Kita kena call dulu NS pula, kena beritahu NS Dr. Pakar Bius sebab nak kena beritahu dia okay, kita nak sign up case macam mana, patient tu stable ke tak, nak buat macam mana, adakah patient ni kita expect akan require ICU lepas operation, macam tu. So dia bukannya macam selalu tengok kan send to OT now, tak boleh hantar. Ingat senang ke? Kat sana tu nak kena buat macam-macam lagi. Okay, alright, sambung Ni tak best lah. Something yang aku rasa tak sepatutnya lah. Okay, untuk Dr. Kim kali ni tak sepatutnya dia cakap macam tu lah. Betul dia cakap apa ni, dah tahu ada case emergency, settlekan emergency dulu, dah buat ke benda-benda lain pun semua, benda macam tu betul. Tapi bila cakap shooting poops from your mouth pun semua tu tak perlu kot. Apa point nak cakap macam tu? Just cakap benda sepatutnya lah. Buat lagi kat sini, pergilah buat kerja kat sana. Itu lebih logik untuk settlekan. Dah tu je, tak ada tambahan apa-apa. Nak tambah-tambah bunga-bunga bawah. Bagai bulan jatuh ke riba, setakan bunga. 개똥수. shooting put out of my mouth. Apa dia ni bengang sangat Kim Sabu? Oh, accident bus Apa tu. flashback tu? Oh, disaster ni ramai.
Tu buat apa? CPR. Ya Allah. Nak resusc pun first kali kena away from danger dulu lah. Bawa the patient tu pergi tempat selamat. Ini dalam bus accident, bahaya. Tu bahaya pada rescuer nanti. Kim Sabu. CPR provider tu. Oh, diorang ni kenal lah. Apa yang tercongok kat situ? Oh, itu tengah buat CPR. Oh. Sakit lagi. Kebetulan dia pun tengah lenguh tangan. Susah nak operate ni. Dah hujan. Nah, sakit telinga aku.